Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kita mulakan kelas. Okay, we start our class by reciting the prayer. Mulakan kelas dengan membaca doa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansur alaina min fadlika rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni 'ilman warzuqni fahman waj'alni minal muslimin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Inni ra'aytuhu ahada 'ashara kawkaban syamsa wal qamara ra'aytuhu sajidin. Amin. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Amin. Okay, hari ini semua sihat? Sihat. Alhamdulillah. Okay, ada yang belum makan lagi? Tadi Zena Zera cakap belum makan. Yang lain ada yang belum makan? Ada lagi yang belum breakfast? Lagi? Tak. Okay, jadi saya belum makan. Saya dah. Siapa yang belum makan nanti lepas kelas boleh makan. Okey, nah, jangan makan waktu kelas. Waktu kelas boleh minum air je. Jangan makan nasi ke makan benda-benda berat pula. Okey, kalau nak minum air tak apa. Tak. Okey. Okay, siapa yang rasa dia ada bising ke kat sekeliling dia boleh mutekan mikrofon. Kalau tak ada masalah, tak ada gangguan bunyi ke boleh buka je mikrofon. Okay, so class, today we are going to complete our lesson in module 4. Hari ini kita nak lengkapkan pelajaran module 4 kita. Okay, chapter 4 tajuk lunch time. Kita nak habiskan pelajaran kita hari ini. Okay? Sebabnya kalau untuk year 1, untuk darjah 1 sampai module 4 sahaja. Okay, nanti yang dalam buku teks awak yang chapter 5 sampai 10 tu, yang tu untuk darjah 2. Okay, awak akan belajar. Maksudnya buku teks awak akan guna buku yang sama naik darjah 2 nanti. Okay, guna buku teks yang sama. Workbook sahaja awak akan ada buku lain. Okay, waalaikumsalam. Okay, jadi jangan pelik pula kenapa tak habis lagi. Dah habis dah. Okay, untuk darjah 1 sampai chapter 4 sahaja. Okay, yang seterusnya nanti darjah 2 pula awak belajar. Okay, so untuk hari ni ada satu lagi muka surat dalam workbook awak yang kita belum lengkapkan. Kan? Okay, jadi hari ni kita cuma nak revise. Kita nak buat revision. Okay. We are going to revise module 4. Kita nak buat revision module 4. Kita nak tengok apa yang kita dah belajar dalam chapter 4 ni. Okay. Jadi hari ni kita nak buat aktiviti melukis dan juga menulis ayat yang kita dah belajar dalam module 4. Okay. So first of all. Sekejap. Mak Alimah akan go through sikit. Maksudnya Mak Alimah akan tunjuk beberapa muka surat dalam textbook untuk fokus pada apa poin penting yang kita dah belajar dalam chapter 4. Okay, jadi siapa yang dah sediakan textbook boleh buka muka surat yang sama macam Mak Alimah buka nanti sekejap. Okay. Alimah buka muka surat. Okay, first of all, in module 4 kita banyak belajar tentang
Makanan. Betul tak? Kita belajar tentang makanan. Ada banyak jenis makanan yang kita dah belajar in module 4. Dan kita juga belajar cara untuk menulis ayat tentang makanan. Okey? So, antara beberapa jenis makanan yang kita dah belajar adalah okay, the first one ni apa? Buah apa ni? How to pronounce the word? The banana. First one. Yes. Banana. Okay, sebutan yang betul dia banana. Okay, number two. Number two apa? Cake. Very good. Number three, what is this? Cheese sandwich. Cheese sandwich. Okay, number four. Apple. Yes. Number five. Pizza. Pizza. Number six. Sausage. Number seven. Chicken. Number eight. Steak. Sebutan yang betul dia. Steak. Okay, steak. Okay, number nine. Peace. Macam yang awak kalau ambil gambar tu kan awak buat peace. Okay, number ten. Carrot. Okay, so there are a few type of food yang kita dah belajar in chapter 4. Okay. Yang pertama, kita belajar cara untuk buat ayat. Macam mana nak cakap saya ada atau saya tak ada. Okay. Contoh dalam ayat yang pertama. Okay, contoh ayat yang ni kalau nak cakap saya ada sandwich dan sebiji apple. Mana nak buat ayat? I haven't got a banana. Okay, maksudnya kalau nak cakap kita ada, saya mempunyai dalam bahasa Inggeris, kita menggunakan perkataan I've got. Okay, I've got an apple. Okay, kalau nak cakap saya ada. Atau saya mempunyai. Okay. Kalau nak cakap kita tak ada pula macam mana? Saya tak ada. Okay. Jadi have tu kita tukar kepada haven't. I haven't got. Okay. I haven't got a banana. Maksudnya saya tak ada. Saya tidak mempunyai pisang. Saya tak ada berpisang. Okay, I haven't got. Haven't adalah singkatan kepada tak ada. Have not. Asalnya I have not got. Tapi kalau kita nak tulis pendek je macam panjang sangatlah have not tu, kita ringkaskan jadi perkataan haven't. Okay, tapi kena tulis macam ni lah. H-A-V-E-N tu rapat, kemudian ada apostrophe. I haven't. Okay. So ni adalah contoh ayat yang kita dah belajar. I have got, I haven't got. Okay. So yang seterusnya kita belajar untuk tulis ayat. Okay, kalau jenis soalan pula. Contohnya kita nak tanya dekat mak kita apa yang ada dalam peti kan. So cara nak tanya adalah kena letak have di depan. Have we got any cheese? Maksudnya, adakah kita mempunyai cheese? Jadi kalau ada, jawapannya adalah yes, we have. Kalau tak ada, kita jawab macam mana? No, we haven't. Yes, haven't adalah singkatan kepada have not. Okay, jadi haven't. Okay, so ni adalah ayat yang ketiga yang kita belajar. Okay, ada yang tak faham ke? Hari ini kita revise eh. Kalau tak faham, boleh tanya. Kalau tak faham, boleh tanya. Okay, tadi yang pertama, I have got dengan I haven't got. This one. Okay. Yang kedua, kita belajar soalan. Kalau cara nak tanya, macam mana cara nak tanya kita ada atau tak ada. Itu, have we got. Okay, have we got any cheese? Yes, we have or no, we haven't. Yang seterusnya, kita belajar apa lagi? Seterusnya,
Seterusnya kita belajar. Kita belajar tentang numbers. Okay? We learn about numbers 11 to 20. Kan? 11 to 20. Okay, Zahira, what is this number? Cuba sebut yang ni. Nombor apa tu? This one. Kalau Fatih. Zahira tak buka mikrofon tu. Okay, Zahira, what is this number? In English. How to pronounce the word in English? Lapan belas in English. Macam mana nak sebut? Ini dah ada eja ni. Macam mana nak sebut? How to pronounce the word? 18. Cuba sebut. 18. Yes. 18. Okay. 18 maksudnya 18. Okay. Thank you, Zira. Okay. Fatih. Fatih nak baca. Fatih, ni nombor berapa ni, Fatih? Yang ni pula. 16. 16. Okay, very good. That is 16. 16 nombor berapa? 16. 16. Pandai Fatih. 16, 16. Okay, next. Zahira pula. Zahira. Zahira, this is number? Yang atas ni. What number is this? Cuba baca. This one. Zahira. Thirteen. Sebutannya adalah 13. Okay, 13 nombor berapa, Zahira, in Malay? Dalam bahasa Melayu, 13 nombor berapa? 13. Pandai, Zahira. Very good. Apa lagi yang ada? Azhar. Azhar, what number is this? Cuba baca. Nama berapa ni, Azhar? Yang lain tolong diam sekejap. Ya, bagi kawan awak baca. Nama berapa ni, Azhar? Mak Lima tak dengar suara Azhar ni. 11. 11. 11 nombor berapa in Malay? Dalam bahasa Melayu tu nombor berapa? Bagus. 11. Okay, 11 is 11 in Malay. Very good. Azhar. Okay, last one. Mak Lima nak tanya. Rukaya ada? Rukaya ada tak? Siapa yang bising tu mute sekejap ya. Bagi kawan awak baca. Rukaya ada? Okay, Rukaya, what number is this? This one, Rukaya. Rukaya mana? 14. 14 nombor berapa in Malay? 14. 4? 14. Yes, very good. Thank you. Okay, thank you, Zahira. Siapa lagi tadi baca? Azhar, Fatih, Rukaya and Zahira. Okay, very good. Okay, jadi kena ingat ya macam mana cara sebut dan cara eja nombor yang betul. Okay, kalau keluar dalam exam nanti kena pandai macam mana nak eja dengan betul, macam mana nak sebut dengan betul. Okay, kalau ada speaking test ke kan, ada ujian membaca ke, kena baca dengan betul lah. Okay, next. Kita belajar cara untuk kita belajar lagi cara untuk buat ayat apa?
Kita boleh cakap berapa biji makanan yang kita ada. Kita boleh gunakan perkataan yang sama. I've got berapa banyak? Berapa banyak makanan yang kita ada? Contoh kalau ada 10 biji kek, kita boleh cakap. Cakap. I've got 10 cakes in my basket. Maksudnya saya mempunyai 10 biji. Okay, kita boleh guna nombor yang kita dah belajar tu untuk mengira dan memberitahu berapa biji makanan yang kita ada dalam bakul ke, dalam pinggan ke, kan? Okay, siapa yang macam ada bising-bising sikit tu, mute dulu telefon. Okay, next. Kita belajar apa lagi in chapter 4? We learn about fruit and vegetables. Okay, kita belajar tentang buah dan sayur-sayuran. Buah-buahan dan juga sayur-sayuran. Okay? Okay. Ada beberapa jenis sayur dan buah yang kita dah belajar. Okay. Contoh macam Mu'alimah nak buat ayat saya. Okay. Buah kesukaan saya adalah buah pear. Contoh. Jadi Mu'alimah boleh cakap, my favorite fruit are pear. Okay. Pears are my favorite. Maksudnya, pear adalah buah kegemaran saya. Siapa yang bising tu eh? Mu'alimah nak bising. Saya! Okay, jangan buka mikrofon lah. Mak Limah dengar macam bunyi tadi. Okay, nanti awak mengganggu Mak Limah dan mengganggu kawan awak yang nak dengar Mak Limah cakap. Okay, so kalau kita nak cakap, contoh Mak Limah nak cerita dekat awak apa yang Mak Limah suka makan, buah apa yang Mak Limah paling suka, jadi Mak Limah boleh gunakan perkataan favorite. Okay, contoh Mak Limah suka makan buah pear. Pears are my favorite fruit. Contoh. Kan, maksudnya Mak Limah nak cakap buah kegemaran saya adalah buah pear. Ha, contoh lain. Kalau nak cakap sayur-sayuran kegemaran Mak Limah adalah jagung. Jadi Mak Limah boleh cakap corn is my favorite vegetable. Okay, corn is my favorite vegetable. Okay. Corn ni kenapa dia tak boleh ada S? Sebab dia memang macam tu ejaan dia. Dia sebab satu sebiji corn tu dia dah ada banyak biji-biji, banyak apa tu? Buah corn ni kan dia jenis buah biji-biji kecil macam tu. So dia ada banyak. So kita tak boleh nak kira ada berapa biji dalam satu jagung tu kan. Dalam satu batang jagung tu kita tak boleh nak kira ada berapa biji dia punya isi dia tu. So that's why kita tak boleh tambah S. Kita tulis corn sahaja, tak ada S. Okay, tengok ni. Yang lain semua boleh eja dengan S. Corn tak boleh eh. Corn ejaannya C-O-R-N sahaja. Okay. Sama dengan broccoli. Broccoli pun kalau dia plural ke, dia singular, dia sama je. Broccoli. Okay. Yang lain, kalau nak tulis, kita tulis boleh ada ES atau S. Sebab nak merujuk kepada banyak kan. Contoh kalau Mak Limah nak cakap Mak Limah suka makan pear, takkan Mak Limah suka makan sebiji pear je kan? Mesti Mak Limah suka makan banyak pear. So that's why kena tulis ada S. Pears. Okay, maksudnya saya sangat suka makan buah-buah pear. Mesti kita suka makan banyak-banyak kan buah pear. Okay. So boleh juga awak buat ayat macam ni. Kalau nak cerita dekat kawan, apa buah kegemaran awak? Apa sayur kegemaran awak? Okay. Okay, contoh yang lain yang kita dah belajar ialah kita belajar tentang di manakah tumbuh-tumbuhan tinggal ataupun di manakah tumbuh-tumbuhan ni membesar. Kita nak tanam kat mana? Okay, kalau contohnya, okay, Mak Limah nak tanya siapa yang boleh tanya lagi? Ha, Akif lah dulu. Okay, Mak Limah nak tanya Akif. Akif, where do the coconuts grow? Coconut dia tumbuh kat mana? Buah kelapa. Dekat tree. Ha? Dekat tree.
Got three, yeah. Very good. Okay, yes. Coconuts grow on trees. Cara nak buat ayat adalah grow on trees. Okay, sebab dia di atas pokok, jadi kena guna ayat coconuts grow on trees. Okay, on trees. Very good. Okay, thank you, Akif. Okay, Malima nak tanya orang lain pula. Haa, siapa eh? Okay, Banat lah pula. Okay, Malima nak tanya Naila. Haa, Naila. Okay, Naila, where do apples grow? Haa, apple tumbuh kat mana? Buah apple. Where do apples grow? Apples grows on the trees. Yeah, very good. Apples grow on trees. Sama macam coconut kan? Wapal kan tumbuh di atas pokok. Kan? Ah, very good. Okay, next. Mama nak tanya. Adam Fahmi. Adam Fahmi. Where do potatoes grow? Kat mana potato tumbuh? Potato tu adalah ubi kentang. Where do potatoes grow? Kat mana potatoes tumbuh? Ha, mana Adam? Saya nak. Mana Adam Fahmi? Okey, siapa nak tolong Adam? Baca. Ha, baca. Kat mana potatoes grow? Potatoes grow on tree. Are you sure potato grows on tree? Yes. Are you sure potato tumbuh di atas pokok yang besar? Okay, yang kita dah belajar ada tiga tempat di mana tumbuh-tumbuhan ini membesar. Yang pertama, on trees. On trees ni maksudnya di atas pokok-pokok yang besar, yang berbatang kayu tu, on trees. Contohnya buah kelapa, buah apple, buah pear. Yang kedua, in the ground, di dalam tanah. Di dalam tanah ni adalah jenis-jenis ubi ataupun bawang. Ah, dia tumbuh buah-buah tu atau sayur-sayuran tu, dia tumbuh di dalam tanah. Dia daun dia je dekat atas tanah. Yang ketiga, on plants ni maksudnya dia tumbuh di atas tumbuh-tumbuhan yang kecil sahaja. Dia tak tumbuh di atas tree. Tree ni pokok yang besar dan berbatang kayu. Macam ni. Tree tu pokok yang besar dan berbatang kayu. Kalau plant, dia macam ni je. Okay, silakan. Dia tak ada batang kayu yang tebal macam pokok yang besar. Okay? Jadi potato rasanya jawapan dia apa? Potatonya in the ground. Ah, yes. Tadi tu dah buat kan? Potatoes grow in the ground. Okay, kalau yang jenis ubi ingat. Kalau ubi-ubian. Yang jenis ubi macam ubi kentang, ubi keledek, ubi keladi. Okay, jenis-jenis ubi dia memang tumbuh di dalam tanah. Kalau nak ambil isi dia, kita kena gali tanah dulu. Kena korek dengan tanah tu. Baru kita boleh keluarkan isi dia. Boleh keluarkan buah dia. Okay? Kalau plant pula, okay, apa contoh buah ataupun sayuran yang tumbuh on the plant? Tomato. Yes, very good. Tomatoes. Lagi? Corn. Tu adalah jenis-jenis sayur atau buah yang tumbuh di atas plant. Plant ni adalah pokok kecil yang tidak berbatang kayu. Okay, contoh pokok dia macam ni lah. Dia tak ada batang kayu. Dia batang ni warna hijau je. Lembut je. Pokok dia kecil-kecil je. Tu apa tu? What is that, Naila?
That is a paper. Paper. Yes. That is a paper. Paper grows. Papers grow on. On a plant. On yes, plant. Very good. Peppers grow on plants. Very good. Okay, so itu yang kita belajar dalam chapter 4. Okay, and then hari itu kita belajar melukis raksasa. Raksasa suka makan apa, kan? Okay, jadi untuk hari ini, apa yang awak perlu buat adalah okay, open your workbook. Sekejap, Mak Lima. Stop share dulu. Okay, you can open your workbook page 57. Okay, buka workbook awak, buka surat 57, buka surat yang terakhir. Buka surat 57. Okay, ada tak? Ada. Ada. Okay. Mana buka juga ni. Mana kita bingung-bingung. Okey, nampak tak kat situ adalah disediakan kotak dan garisan untuk awak tulis apa yang awak dah belajar in chapter 4. Okey, yang pertama tu dia dah tolong buat untuk awak. Yang pertama dia lukis gambar seorang budak pegang apple dan cake. Jadi budak tu kata apa? I've got a cake and an apple. Okay, so dia dah buat ayat yang pertama. Macam mana cara untuk buat ayat menerangkan tentang saya ada apa, ada apa. Okay, jadi untuk nombor 2, 3 dan 4, awak lukis dan tulis apa yang awak dah belajar in chapter 4. Tapi tulis pasal lain pula, jangan tulis ayat yang sama je. Okay, contohnya yang pertama tu dia dah buat ayat I've got a cake and apple. Yang kedua, 3 dan 4, awak buatlah ayat tentang lain pula. Okay. Contohnya, Mak Lima boleh tolong awak. Okay, number 2, Mak Lima nak awak tulis ayat tentang okay, number 2, Mak Lima nak awak tulis ayat berapa biji awak ada. Contoh Mak Lima nak buat ayat I've got 11 cake in my plate. Contoh ayat Mak Lima. So awak kena guna ayat yang ada nombor, ada berapa biji. Okay, contoh ayat Mak Lima. I got 11 cakes in my plate. Okay, ayat yang kedua. Awak kena buat ayat, salah baca. Kena buat ayat yang menggunakan numbers yang kita dah belajar. Okay? So, bila awak tulis ayat ni, awak kena lukislah. Contoh, Mak Alima tulis ayat ada 11 cake. So, Mak Alima kena lukis. macam mana nak lukis? Kena lukis pinggan dulu. Okay? Pinggan Mak Alima yang besar bulat ni. Pinggan kan bulat je. And then, Mak Alima kena lukislah ada 11 biji. Kek. Alah, malas dia nak lukis kek. Macam mana nak lukis kek sebelah biji eh? Satu. Dua. Contohnya ada 11 lah ni. Mana Mak Lima nak lukis semua? Tak sempat. Okay, contohnya ada 11. So, Mak Lima kena lukis 11 biji kek. Okay, ni contoh. Contoh yang Mak Lima buat. Alah, Mak Lima nak guna bentuk lah. Senang sikit. Ni bentuk. Okey, contohnya ada 11 kek. Okey, 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. Cukup dah 11 biji kek. Comel kan kek Mak Lima. Cukup dah. Lepas tu lukis lah. Kek Mak Lima ni ada buah cherry. Okey, jadi Mak Lima lukis dah. Ya. Lima. Ya. Dekat saya punya toilet ada lipat. Siap. Okay, so ingat number 2 awak kena tulis ayat yang ada number. Okay, jangan buat sama je. Mak Lima tak nak awak tulis ayat yang sama je semua. 1, 2, 3, 4 semua awak buat ayat I've got. Tak nak. Mak Lima nak ayat lain sikit. Okay, sebab ada banyak yang kita belajar kan.
Dalam chapter 4 banyak yang kita dah belajar. So awak kena buat macam ni. Number 2 maknanya mana awak buat ayat yang ada number. Ada berapa biji. Okay. Kena buat macam ni. Jadi nanti kalau awak kata saya tak nak buat 11 kek maknanya saya nak buat 11 pisang. So katilah awak buatlah I got 11 bananas in my plate or in my basket. Okay, so kalau awak tulis basket, awak kena lukis gambar bakul. Jadi itu ikut kesukaan awak. Tapi pastikan ada numbers. Okay, ada berapa biji makanan awak yang ada tu. Okay, sebab kita dah belajar semua di mana awak buat apa yang kita dah belajar. Okay, next number 3 pula. Okay, so number 1 I've got a cake. Number 2 kita dah belajar cara nak tulis I've got how many cakes. Number 3. Number 3 wali mana awak buat ayat tentang apakah buah kegemaran awak ataupun sayur-sayuran kegemaran awak? Ha, macam mana cara nak buat ayat buah atau sayur kegemaran? Contohnya, Mu'alimah suka makan buah apple. So, Mu'alimah akan tulis ayat. Apple. Okay, jadi number 3, you have to write about your favorite fruit or vegetable. Jadi, Mu'alimah akan tulis ayat. Okay. Saya dulu macam tu. Contoh, Mu'alimah suka makan apple. Apples are my favorite fruits. Okay, apples are my favorite fruit. Jadi kalau awak suka makan apple, awak lukislah gambar apple. Okay, you have to draw an apple. Contoh ni Mu'alimah punya apple kan. Mu'alimah lukislah gambar apple yang cantik. Okay, contohnya apple. Okay, so this is Allahuakbar. This is Mu'alimah punya apple yang tak cantik. Nanti awak lukis cantik-cantik eh. Mu'alimah pakai mouse susah sikit lukis. Okay, so number 3, you have to write about your favorite fruit or vegetable. Okay? Okay, number 4 pula, awak kena tulis di manakah tumbuh-tumbuhan itu membesar. Contoh, kalau Mu'alimah nak tulis pasal apple, Mu'alimah buat ayat. Apples grow on trees. Okay, jadi awak kena tulis tentang tumbuh-tumbuhan tumbuh di mana. Ikutlah awak nak tulis pasal tomato ke, apple ke, pear ke. So kalau awak dah tulis macam ni, contoh Mu'alimah dah tulis apple grow on trees. So Mu'alimah kena lukislah gambar pokok. Kan, gambar pokok. Okay. Kemudian adalah buah apple di atas pokok tu. Okay, di pokok. Muka surat berapa? Muka surat 57. Okay, and then Mu'alimah lukislah gambar apple putih. Putih dah lah. Ataupun dua biji ke. Okay, sebab Mu'alimah cerita tentang apple. Okay, so ingat number 2 tentang berapa biji makanan. Number 3, apakah buah kegemaran awak. Dan number 4, awak lukis di manakah buah atau sayuran itu tumbuh. Boleh? Okay, siapa yang tak faham boleh tanya. Okay, so that's all for today's class. Okay, kita akhiri kelas dengan bacaan doa selepas belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni nasta'inuka wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.